Assalamualaikum. Hari ni aku dengan adik aku plan nak buat camping kat dalam bilik. So we call it Roomping. Aku dengan adik aku dah beli mini bonfire tu dekat Shopee. Mini bonfire tu dia satu set lah dengan barang-barang untuk buat semua tu. Plan ni sebenarnya nak buat minggu lepas, tapi mini bonfire tu datang lambat, so jadi minggu ni lah kita orang nak buat minggu ni lah. Sekarang ni kita orang just nak kena cari kain untuk buat macam tent tu. Pasal dia telah berlampu, dia lah macam nak sangkut datang tu. Guys, aku dah ada lampu ni. Si lampu ni dekat lupa. Aku ambil kain aku. Nampak lah colour warna kemah tu kan. So, tapi kain ni dia pendek. Dia macam tu. Dalam empat helai. Tiga warna biru, satu dia warna Tiffany, macam warna ni. Tadaa, kita pasang kemah. Ini dekat bahagian luar kemah. Ni cara-cara nak guna mini bonfire. Titik je api dekat bahagian depan tu. Tapi hati-hati sikit lah, sebab api dia macam menyambang sikit. Tapi tak rasa panas apa pun. Hampa dah nyalakan tu, hampa boleh tak boleh saya pakai marshmallow tu. Tak payah tunggu apa-apa pun. Api dia agak panas lah, boleh rasa lah bara tu menggulung. Mama pun join. Opening now. Dreams, wrinkles, silk on my cheeks. I don't see nobody but you. Boy, you got me hooked up to something. Who could say that they saw us come? Much, much, much later. Aku try to creepy dia. Ya ke? Macam mana nak buat lah? Super duper. Jangan tukar saya. Your upper lip and smile, you'll be super creepy. Macam tu ke?
Apparently, if you block your upper lip and smile, you'll be super creepy. I don't. If you block your upper lip and smile, you'll be super creepy. And smile, you'll be super creepy. Apparently, if you. Bukit dia awang kan, minyok tu, bibir tu. Ketangan minyok. Apparently, if you block your upper lip and smile, you'll be super creepy. Macam mana? Oh, kat itu ni. Saya nak cari benda ni. Extremely annoying shift later. Makanan yang tinggal. Biskut kering 2-3 keping. Sama aku boleh ni nak minum. Dah buat lagu pula. Kami disponsor oleh Emrus Limi Mahmud. Cik Adora tidur. Time to sleep.